Ya Rabbi ya Rabbi Hadirin dan yang hormati sekalian Perkembangan semasa kita lihat lagi Perkembangan semasa Saya tidak mahu menyentuh Kes lewat Datuk Seri Anwar Ibrahim Tetapi saya suka untuk melihat Perkembangan di sebalik kes ini Ketika mana saudara Saiful membuat laporan polis bahawa beliau telah dilewat. Kemanakah Anwar Ibrahim ketika itu? Anwar Ibrahim telah terus kononnya keselamatannya terancam untuk mendapat perlindungan dari di pejabat kedutaan Turki. Apa pula yang diperkatakan oleh mereka contohnya? Mereka mengatakan bahawa mereka akan memantau kes liwat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Hairan suatu kuasa besar, suatu kuasa asing mengambil berat kepada satu batang tubuh Anwar Ibrahim yang berada di Asia Tenggara ini. Kita perlu fikir perkara ini. Banyak lagi sebenarnya isu-isu yang harus diselesaikan oleh Amerika sebelum dia terlalu sibuk untuk mengetahui apakah nasib Anwar Ibrahim dalam kes liwatnya ini. Mengapa? Mengapa Anwar satu batang tubuh Anwar Ibrahim diperhatikan sebegitu rupa? Apakah di sebalik perkara ini? kita tidak mahu tuduh menuduh tetapi kita fikir bersama. Datuk Seri Anwar Ibrahim di, hendak dibicarakan dalam satu mahkamah. Mahkamah yang berada di dalam negara kita Malaysia. Datuk Seri Anwar Ibrahim berhak untuk mendapatkan seberapa banyak peguam-peguam dan memang pun dia biasa pakai 9, 11, 12 peguam untuk membela dia. Apa yang kurang? Mengapakah kenyataan dari Amerika Syarikat mengatakan bahawa kita akan memantau secara terperinci perjalanan kes Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ini yang harus kita fikirkan. Kerana Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah figur yang dikatakan Perdana Menteri dalam penantian. Apakah Amerika Syarikat mempunyai suatu agenda tersirat di sebalik kes Anwar Ibrahim atau di sebalik individu yang bernama Anwar Ibrahim ini? Apakah ada perancangan-perancangan sulit yang kita tidak tahu di antara mereka? Mengapakah Amerika tidak sibuk berpuluh-puluh ribu nyawa yang terbunuh di Iraq, di Afghanistan itu lebih patut diperhatikan daripada satu batang tubuh Anwar Ibrahim itu sendiri. Ini yang harus kita kita sebenarnya tidak mahu membabitkan kuasa-kuasa asing tapi kita lihat bahawa hari demi hari detik demi detik kita lihat bahawa kuasa asing sudah mula cuba untuk mempengaruhi perjalanan politik negara kita ini melalui satu orang yang ber, diberi nama Datuk Seri Anwar Ibrahim. Hadirin dan hadirat yang hormati sekalian, saya mempunyai satu teori ataupun satu pandangan bahawa mengapa Datuk Seri Anwar Ibrahim ini merupakan satu figur yang senang diterima oleh rakyat. Kerana mereka melihat bahawa latar belakang beliau yang merupakan aktivis Angkatan Belia Islam. Beliau merupakan seorang yang dilihat begitu committed dalam misi Islamnya dari zaman mudanya hinggalah zaman ia beliau masuk di dalam UMNO. Maka apabila beliau masuk di dalam UMNO, maka di situ berlakunya nya per apa perselisihan pendapat mengatakan bahawa Anwar Ibrahim bukan Anwar yang dulu tapi ada juga berpendapat Anwar Ibrahim punya misi Islam bagi UMNO dalam UMNO. Tetapi kalau kita lihat pula hubungan sepanjang karier politik ataupun karier dia sebagai seorang aktivis Datuk Sri Anwar sepanjang karier dia hingga pada hari ini kita lihat beliau tidak pernah lepas dengan membuat hubungan dengan kuasa ataupun dengan badan-badan yang kita lihat secara langsung terlibat dalam kes-kes yang melibatkan negara-negara Islam. Kita tak, takkan kita tak kenal Paul Wolfowitz, takkan kita tidak kenal William Cohen, takkan kita tidak kenal George Soros, Beliau-beliau ini dah adalah kawan-kawannya Datuk Seri Anwar Ibrahim. Betul, Datuk Seri Anwar Ibrahim mengatakan bahawa saya menegur Paul Wolfowitz. Mengapa Iraq tentera Amerika masuk ke Iraq? Sekadar tegur, teguran biasa. Tetapi kita lihat beliau bertepuk bertampar seperti sahabat yang karib duduk bersama dan ketika Datuk Seri Anwar mendapat rawatan ketika keluar dari penjara, Paul Wolfowitz melawat Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri di Jerman. Dan baru-baru ini kita lihat satu satu figur lagi yang kita pun rasa mungkin ialah ini satu petunjuk daripada Allah Gusdur dari Indonesia memberikan satu sokongan padu kepada Tuan Anwar. Kita lihat di Indonesia pun beliau tak tak tak, tak apa sokongan lagilah. Gusdur ini siapa Gusdur? Beliau adalah pensyarah jemputan di Universiti Paris, Simon Paris. Beliau adalah pengasas pada foundation ataupun satu NGO Free for All di Indonesia yang di belakangnya atau di belakangnya adalah Zionisme, Israel itu sendiri. Ini orang-orang yang di belakang Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ini orang-orang yang kita lihat begitu committed dalam menyatakan sokongan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi, orang seperti Datuk Seri Anwar Ibrahim lah yang disebut-sebut akan menjadi Perdana Menteri kita. Bayangkan hadirin dan jerat. Sebenarnya apa yang akan berlaku jika Anwar menjadi PM? Apa yang akan berlaku? Kita sebagai sebuah negara demokrasi yang mengamalkan demokrasi memang kita menyerahkan kepada rakyat untuk membuat pilihan. Tetapi rakyat juga punya hak untuk diberi penerangan. Siapakah dia di sebalik Anwar Ibrahim? Ketidakstabilan politik angkara, slogan-slogan yang dimainkan oleh Tuan Sri Anwar jelas sekarang. Kita lihat sebelum pilihan raya berlaku satu kumpulan yang diberi nama Hindraf iaitu kumpulan yang berlatar belakangkan kaum Hindu membuat satu protes jalanan seolah-olah bahawa kerajaan British dulu tidak berlaku adil terhadap mereka. Sebenarnya bukan kerajaan British yang nak di yang nak disentuh adalah kerajaan kita pada hari ini. Inilah dia hasil daripada slogan keadilan sosial, penyamarataan yang tidak jelas yang saya, saya sebutkan sebelum ini. Sepatutnya suatu slogan yang baik, keadilan sosial itu memberikan satu kesan yang baik. Tetapi tanpa melihat bahawa terdapatnya satu kesan yang akan timbul ekoran daripada ketidakjelasan konsep keadilan sosial itu kita lihat berlakunya demonstrasi jalanan yang melibatkan kedua-dua pihak pihak berkuasa dan pihak yang berdemonstrasi cedera. Ini dia. Kemudian apa apa yang kita harapkan jika sekiranya Dato Sri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Beliau memang akan membawa slogan Islam. Itu jelas. Dari dulu hingga sekarang Dato Sri Anwar Ibrahim tidak lepas dari slogan Islamnya. Tetapi slogan Islam mengikut petunjuk barat slogan Islam yang lepas daripada dasar-dasar Islam yang sepatutnya. Slogan Islam yang telah dicelup ataupun dicampur aduk dengan konsep-konsep barat yang tidak jelas. Kalau kita katakan bahawa perkembangan Islam liberal di seluruh dunia dengan NGO-NGO yang wujud maka sebenarnya dalam bentuk politik fahaman Islam liberal ada pada Dr. Anwar Ibrahim. Beliau menggambarkan bahawa beliau seorang tokoh yang liberal. Beliau cuba kononnya membawa satu pendekatan dialog antara Barat dan Islam ketika beliau mengajar di Georgetown University di Amerika Syarikat. Seolah-olah beliau lah tokoh yang mewakili Islam untuk memberi pendekatan antara Islam dan Barat. Dengan satu satu bekalan ataupun dengan satu konsep yang tidak jelas yang beliau pegang. Kita nak tegaskan di sini bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak mewakili Islam kerana kita lihat pandangan-pandangan beliau tentang Islam pun kadang-kadang bertolak jauh daripada prinsip-prinsip Islam itu sendiri. Kalau Dato' Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, maka Dato' Seri Anwar Ibrahim dilihat akan membayar jasa baik Amerika Syarikat ataupun kuasa-kuasa asing yang telah menolong beliau dalam kes-kes beliau yang lepas. Dalam dukungan-dukungan kenyataan-kenyataan bahawa Dato' Seri Anwar Ibrahim berhak diberikan fair trial, berhak diberikan pembicaraan yang adil. Dalam keadaan itu, apakah Datuk sila no. Anwar Ibrahim tidak akan membalas budi ketika berkuasa kelak? Ini dia permainan yang dibuat oleh kuasa asing, pengaruh asing. Mereka akan memberikan sokongan apabila mereka memerlukan sesuatu daripada orang itu. Ini berlaku pada tokoh-tokoh di negara-negara luar. Kita lihat contoh yang terdekat. Seperti Saddam Hussein itu sendiri. Pada peringkat awal, beliau didukung oleh Amerika Syarikat. Beliau telah diberi seperti anak manja lah. Segala bantuan senjata untuk Saddam Hussein membuat kacau di Republik Islam Iran. Ini tetapi akhirnya apabila madu telah habis, sepah pun telah dibuang. Saddam Hussein dipusing balik menjadi satu tokoh yang kononnya anti pada Amerika. Sedangkan kita tahu latar belakang sebelumnya bahawa Saddam Hussein adalah anak emas Amerika Syarikat. Begitu juga Osama bin Laden. Kita lihat pun begitu. Kita lihat sejarah yang lepas kita dapat Tengok bahawa Osama Bin Laden sebenarnya juga disponsor oleh kuasa asing. Tetapi sekarang kononnya dialah yang merupakan satu gerakan yang membawa seruan jihad, jihad untuk menghadapi Amerika Syarikat.